Oke guys, masuk, masuk, syuting. Bayu dah ready. Mama, cepat dah shoot. Dah record. Okey guys, selamat datang. Hari ini kita akan main satu permainan yang bernama Dahiku Dahimu. Ya. Ah, ambil Milo, ambil Milo, ambil Milo. Okey, Dahiku Dahimu. Untuk yang tak tahu nak main macam mana, actually korang akan ada perkataan yang korang terima letak kat dahi korang, and then korang dilarang menyebut perkataan tersebut. Korang tak tahu pun perkataan apa, tapi kalau korang sebut perkataan tu, korang kalah. Benda ni kita akan buat team. Disebabkan korang ada 6 orang, kita akan bahagi kepada 3 kumpulan. Okay, kumpulan pertama Mika dan Cuna. Ya, kenapa kita tak boleh sebut benda tu kalau nak kalah? Sebab kita tak boleh sebut lah. Oh, rules dia. Maksudnya kita kena tegur tapi jangan sebut. Kalau boleh elakkan lah. Siapa sebut perkataan kat dahi kita, dia kalah. Oh. Jangan sebut kata. Sampai dia sebut nama perkataan terdahi. Oh. Ah, dah faham dah. Orang yang dekat itu yang kena tegur. Ah, betul. Understood. Ni apa tu? Apa fungsi lemon ni? Okey, lemon ni kita akan bagi denda. Jadi kita ke sekali. Okey, sekarang ni pembagian tim tadi Mika dan Cuna. Okey, Mior dan Amor. T.A. dan Aiman. T.A. dan Aiman? Yes. Okey. Untuk dapatkan, okey. Denda dia adalah siapa yang kalah, means korang sebut perkataan dekat dahi korang yang kalah, akan didenda minum air lemon. Minum lemon yang pure lemon eh. Tak ada campur gula, tak ada campur apa. Betul. Bilangan berapa biji lemon tergantung kepada berapa nombor yang korang cabut. Game ni akan ada satu round, dua round, tiga round, empat round. Pertama, Mika dengan Cuna akan start dulu. Lepas tu, Amor dan Mio. Lepas tu, Tia dan Iman. Untuk siapa yang menang, let's say lah Mika yang menang. So, Mika akan bertanding untuk final round bersama dengan orang lain yang menang. Siapa yang kalah akan didenda lah lemon ni. Okay. Korang dua psycho kan? Jangan sebut perkataan ini. Jangan sebut perkataan makanan pun. Alright, saya sudah tempel ya. Okey. Boleh yang tu kuat tu. Okey, boleh masuk. Okey, masuk gelanggang. Ayah, sini. Ayah pula. Ayah tak ada. Abang. Eh, boleh pula. Oh, nak tengok dahi ke? Mika pun tak boleh sebut kan? Mika boleh sebut perkataan yang dekat dari Cina. Okey. Okey. Situasi dia, suami isteri bergaduh sebab suami nak kahwin satu lagi. Suami isteri bergaduh sebab nak berkahwin dengan satu lagi. Tak boleh nampak. Tengok Mika dah tengok. Sembai. Okey, mula. You rasa I curang ke setia? Okey, Mika. Tapi kesian lah. Belum apa-apa dah out eh. Okey. Lemon. Okey tak, kita bagi second chance lah. Second chance lah, first time kan. Tapi, Boleh. Dah sekali dah. Tak boleh lah. Alah, nak main game ni. Okey, disebabkan panel kata tak boleh. So tak boleh. Boleh, try lagi sekali. Tak boleh. Sebab akan boleh tukar nama. Boleh tukar ni pun. Sebab Mika dah tahu, mesti curang. Okey, tapi Mika. Kalau macam tu, Mika dah faham dah. Okey, kita buat lagi satu. No, tak boleh nak. Okey, ambil satu nombor. Minum terus ke? Okey, korang ambil. Lagi sekali satu. Dia tak buka. Tak intent lah, baru tahu. Baru nak jalan Cina. Tak cakap langsung. Haa. Cakap langsung cakap. Betul, menang. Eh, menang. Okey. Sebab tajuk dia bad. Okey, tapi perkataan tak boleh pakai dah. Sorry. Okey, disebabkan dapat sepakatan mengatakan kita boleh ulas sekali lagi. So, kita akan ulas sekali. Tapi, yes! Aku harap kau kalam, yo. Mika dengan Cuna, tunggu turn. Boleh? Third round. Boleh. So, no. Sekarang kita pergi ke Mio dan Amor dulu. Yes! Okay. Situasi dia adalah seorang polis. Korang decide siapa yang jadi siapa? Seorang polis menahan pemandu mabuk.
Oh. Cik, cik, berhenti, berhenti, cik. Cik, selamat malam. Apa hal, apa hal? Cik, okey tak, cik? Okey, okey. Cik, okey tak? Okey. Sila keluarkan IC, cik, dengan lesen mandu. Tak ada. Tak ada? Tak ada, tak ada. Okey, keluar sekejap, cik. Keluar sekejap. Kenapa, kenapa ni? Keluar, keluar, keluar. Kenapa? Saya tak nak. Oh, okey tak okey ni? Keluar sekejap, keluar sekejap, keluar sekejap. Okey. Awak isap gam ke? Tak. Tak isap? Apa tu ni? Awak minum ke? Kenapa awak ni? Kenapa awak? Jangan duduk-duduk saya, eh? Awak diri betul-betul, diri betul-betul, diri betul-betul. Okey. Cuba awak jalan straight. Awak jalan straight. Okey. Jalan straight. Jalan dalam kereta, eh. Okey. Awak jangan tuduh saya. Awak minum ke tak minum ni? Awak polis ke? Awak mabuk, eh? Awak polis. Awak mabuk, eh? Awak polis, kan? Awak mabuk, eh? Awak mabuk ke? Untuk apa nak tangkap saya? Awak minum, kan? Untuk apa nak tangkap saya? Sebab awak mabuk ni, awak mabuk. Allahuakbar. Kenapa awak nak cari kesalahan saya? Sebab awak mabuk. Hah? Yes. Kenapa? Saya mabuk? Hmm. Ada awak nampak? Hah? Awak nampak? Jalan straight sekarang. Okay. Eh? Jangan, jangan. Okay, macam ni cerita. Kenapa encik tahan saya? Sebab encik bawa kereta macam orang tak betul. Apa atas dia? Pisau, tapi... Apa atas dia? Atas 1048420488. Berat. So, saya menyerahkanlah lah. Menyerahkanlah? Betul? Betul. Awak nak menang ke tak nak? Awak try minum ni. Awak betul ke tak ni minum? Eh, betul. Betul? Awak mabuk? Betul. Kenapa awak tidur-tidur saya ni? Awak minum air apa? Yalah, saya gerak dulu, eh. Assalamualaikum. Tak boleh, tak boleh, tak boleh, tak boleh. Cut! Okey. Disebabkan korang okey, dia satu je cara nak decide. Kita tanya perkataan apa Atadahi. Kau boleh teka tak? Okey, eh? Okey, Amor, apa perkataan Atadahi? Mabuk. Salah. Yeah, salah. Mio. Okey, Mio. Polis. Pun salah. Ha? Yes! Shit, man! So dua-dua dua-dua kena minum. Apalah weh. Weh. Dua-dua salah. Benda tu. Boleh potong, boleh potong. Disebabkan korang dua-dua salah, so korang kena ambil nombor yang dalam mangkuk tu, dalam cawan tu. Ambil cepat. Ambil satu. Okey, Mio ambil satu. Punya dia berapa bilangan nak kena minum banyak kali? Tunjuk kat kamera, kamera ni. Empat boleh hilang dah hang weh. Empat. Empat biji lemon. Satu biji lemon. Empat dah aku. Okey. Okey, ini hasil sebiji. Sebiji saya. Uish. Eh, kena habiskan ke? Ya, kena habiskan le. One shot. Aku tak nak tolong yo. Ini yang punya ke? Hilang boleh. Oi. Satu biji lemon. Satu yo. Kena habiskan. Pekak kau rasa macam bunyi joget. Oi. Baru satu tu. Okey, Mio dah. One shot, eh? Tunjuk dulu, tunjuk. Okay, itu hasil 4 biji lemon. Fresh tau. 4 biji lemon. Saya... Oh! Oh, tak boleh. Tak bergerak, eh. Tak bergerak. Nah, habiskan, Mio. Sekejap, sekejap, sekejap. Okay, apa jadi? Itu nak memerah. Hai, yang minum lemon, Mio. Degup cair air mineral je. Betul, terat je terus. Fikir nanti, nanti fikir. Tunggu lemon dalam perut. Wangi. Lepas dia dalam perut dia wangi. Betul, Mio. Dekat dahi kau pun mengatakan betul, Mio. Kesalahan. Okey, kita pergi ke round 2.
Okey, masuk ke tengah, masuk ke tengah. Masuk ke tengah gelanggang. Situasi dia adalah seorang cikgu memarahi anak muridnya kerana datang lambat. Ready? Go. Hey, hari-hari lambat. Kenapa tak boleh nak awal? Saya minta maaf cikgu. Saya minta maaf cikgu. Hari ni saya lambat sikit. Tapi muka memang sebab, sebab saya ketinggalan bas cikgu. Kenapa naik bas? Kalau dah tahu lambat, bangunlah awal sikit. InsyaAllah cikgu lepas ni. Awak nak kena ke? Tak nak cikgu. Cikgu hari ni ada kerja okay, rumah awak ke? Hari ni ada kerja rumah ke? Kenapa saya bagi semalam awak tak siapkan ke? Okey, sekarang ni saya nak tanya, awak tak siapkan ke? Boleh siap. Saya tanya. Masih belum. Tak apalah cikgu. Apa? Okay, sekarang ni saya nak awak pilih. Awak nak duduk luar ke? Awak nak berdiri atas meja ke? Awak nak kena pukul dengan saya? Ini macam pilihan tau. Dia macam saya nak duduk luar. Oh. Saya nak duduk luar cikgu. Saya nak duduk luar. Lepas tu saya nak main game. Saya nak main game dengan kawan-kawan saya. Awak ingat saya ni siapa? Awak hormat saya boleh? Boleh cikgu. Jangan sampai duduk luar. Tidur dalam kelas pula tu dah lah. Teater terkeluar. Kurang satu. Hasil 9 biji lemon saya kena minum. Dua cawan je dapat. Kita nak tolong saya ke minum satu-satu? Saya minum serentak ke nak minum satu-satu? Satu-satulah. Kita orang kesian. Kalau minta tolong Amor pun boleh? Ya. Yeah. Boleh. Boleh. Boleh, boleh. Minta tolong Amor. Minta tolong Amor. Tak pertolongan. Kena minum gelojoh bagi tumpah. Sedap. Jadi dah okey-okey kan? Bunyi. Tak sedap. Macam one shot terus. Macam minum garam. Minum garam. Tadi dah makan sini. Itu kalau keluar. Sedap sangat ke Teh A? Ya, nanti kau tak nak apa ya? Dah pun dah tolong. Dah tolong. 1%. Dia ambil sip. Okey, habis. Okey, kita bagi ke round 3. Let's go. Jangan kacau. Okey, tak yuk. Apa tu? Okey, situasi dia adalah suami isteri tengah pergi beli barang dapur. Aduh, risau. Risau kan? Okey. Decide siapa suami, siapa isteri? Saya isteri. Okey, boleh and go. Abang. Abang, rumah ni dah tak cukup ni. Jom kita pergi beli barang makanan ni. Ha. Kan baru beli semalam. Abang beli apa je semalam? Macam-macam lah. Apa abang beli? Beli biskut. Lagi? Beli aiskrim. Lagi? Beli ikan. Sebut, semua benda sebut. Sebut je abang. Tak nak lah. Ay, tak nak. Okay, tak boleh. Tak ada sebut. Awak tu lah, saya dah beli banyak barang. Tapi you pakai satu pun tak habis. Apa yang tak habis ya abang sekarang ni? Sayang ajak abang pergi beli belah sebab tak cukup barang lah ni. Abang, anak nak makan apa, bang? Kau nak berapa banyak lagi barang? Abang, anak nak makan apa ni? Nak bayar guna apa? Awak pun tak kerja, kan? Sekarang ni, abang, sayang nak masak. Okey, abang pergi beli barang. Pergi beli barang. Jom. Jom. Awak ni kenapa? Pergi beli barang. Oh, period ke?
Semalam kita baru dia beli barang. Kenapa awak nak marah-marah? Tak cukup barang. Kalau awak yang bayarkan, tak apalah juga. Abang, saya tahu abang penat bekerja. Awak ada bayar ke? Tak ada kan? Tak ada, abang. Satu sen baru saya keluarkan. Saya bayar dengan benda cara lain. Abang! Bayar! Abang bayar kenapa? Dia terlampau seronok berlakon dia. Sampai lupa. Okey, ambil dulu nombor berapa? 10! Sabar jap, nanti Mika tengok balik video dia sampai paling happy tu kan? Siapa boleh happy terus ya Mika? Mana boleh pilih? Boleh, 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 boleh. Tak boleh? Eh, dah kata bagi pilihan. Okay, ambil. Jangan tengok, jangan tengok. Jangan tengok. Menggeletar untuk... Ya Allah. Ambil dia checking nama. Satu je. Sumpahlah satu. Dua! One shot Mika, one shot! One shot! Kau rasa macam... Tak payahlah, korang pun suka kan? Asyik isi-isi pun ada ni. Tujuh lemon dalam ni. Macam Mama Kisah. Go, go. Kita ambil bismillah tu. Oh, luka mula. Oh, luka. Oh, luka terus. Kat isi-isi semua aku makan. Isi. Cepat. Tolong kah? Tolong. Siapa tak rasa lagi? Aiman tak rasa lagi. Apa bagi Aiman? Oh, menarik. Memang lama lah aku kat sini. Aku takut aku tolong dia, aku habiskan. Tak boleh. Tolong. Tak fair lah macam tu. Aku tetap sakit kan. Sekali je, sekali je. Tolong. Kalau aku kalah nanti aku lawan dengan Sunnah final lah. Tolong. Nak tunggu ni, minta tolong. Lagi sikit. Habiskan. Habiskan. Tolong. Ni Mika yang nak buat eh. Mika dah settle 10 biji lemon. Kita akan pergi ke final round, iaitu Aiman versus Cuna. Yes. Okey, ini adalah final round di antara Cuna dan juga Aiman. Alright, situasi dia adalah komandan perang suruh anak buah dia musnahkan pihak musuh. Seorang lagi komandan perang, seorang lagi anak buah. Jadi, go. Dah komandan. Tuan. Please. Berhadapan dengan saya. Apa lagi yang patut awak sebut? Tuan. Okey. Dekat sini, saya dapat memberitahu di tempat-tempat lain berlakunya peperangan. Jadi, awak sebagai private, awak perlu mengumpul orang-orang dan pergi. Hello. Woi! Tuan kita kena serang! Arahan dari siapa? Daripada siapa? Tuan Komando! Tuan Komando? Ha! Wow! Kenapa? Aku tak tahu! Lagi ada apa lagi? Dah musnah! Apa? Ada apa lagi? Musnah? Ha! Okey. Jadi, apa patut saya buat? Tuan tadi pun dah! Nasib baik! Ha? Tuan pihak! Apa? Ngelak sana. Apa? Komander? Telah di-attack. Mati. Awak dengar tak dengar? Sekarang saya sebagai ketua komander. Apa kita nak buat? Arahan apa saya. Tuan? Apa kita nak buat? Okey, pergi. Cepat. Saya dah lupa apa saya suruh tadi. Apa yang saya suruh tadi? Saya tak tahu. Cepatlah tuan.
Okey. Sekarang awak pergi attack dia. Awak pergi attack dia. Apa yang bakal berlaku dekat sana, awak bagi tahu dekat saya. Itu amanah awak. Okey. Tuan suruh kita attack. Luka tak boleh. Semua dah musnah. Kenapa? Semua dah musnah. Kita kebas semua dah musnah. Jadi apa tugas awak? Tugas saya? Agak tu tuan? Bukan. Okey. Sabar. Sabar tuan, biar kita gerak. Sekarang ini. Dia kena musnahkan. Sekarang ini biar saya ambil tugas awak. Awak ambil tugas saya. Okey. Okey. Ya tuan, ada apa tuan? Kita tadi kena buat apa? Kita kena buat apa? Kita kena berperang. Okey, jom kita serang. Yeay! Takut je. Cepatlah awak. Cepatlah. Nak kena buat apa ni? Tak ada orang call ke? Tak ada orang call ke? Tuan tak bagi arahan apa pun. Kalau kita pergi tempat sana kan, kita buat apa? Itu apa? Kalau kita pergi tempat camp sana tu, kita kena buat apa? Apa benda yang tuan sedang cakap ni? Awak ni? Sorry. Okey. Okey. Awak cepat-cepat. Hello? Apa? Apa? Cepatlah. Nak buat apa? Senang semua. Lama sangat ni. Angkat. Okey. Disebabkan korang still tak sebut perkataan yang atas dari korang. Okey, kita tanya Cuna dulu. Apa atas dari Cuna? Apa? Dah lupa dah. Komander bagi arat, bagi Nisro serang. Ha! Tak tahu nak cakap apa. Cakap apa atas dari? Ya, dekat-dekat. Ceroboh. Okey, salah. Iman, kau apa? Dia macam tak ada terdekat langsung. Yang dia ajak pergi perang ni. Serang. Betul. Wow. So, Cuna lah yang kalah. Apa tu? Arahan. Oh, selalu tak cakap saya dengar arahan ni. Okey. Apa ni? Oh, tiga je. Okey, sekarang ni Cuna tiga tadi kan? Okey, Cuna boleh minum. Okeylah, logik dah tiga macam ni. Ambil sini sip dulu. Uish. Masam dia. Sunan dia suka masam. So relax. Dia boleh habiskan. Tengok, nampak? Okey, korang so korang boleh komen kat ruangan session untuk for the next content. Kalau korang suka, korang boleh request lagi untuk korang buat part 2. Anyway, korang jangan lupa untuk like, subscribe and share. Bye-bye. Bye-bye.